بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العلي القدير العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para jemaah sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita berada di setiap hari Jumaat di Masjid Istighfar, Kuliah Tajwid dan Tahsin. Alhamdulillah kita sudah 2 minggu masuk bulan Syaban. Alhamdulillah kita terus dengan pengajian kita seperti biasa, pengajian tajwid dan tahsin. Kita mula dengan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman dan kefasihan dalam baca Al-Quran. Wa ala kulli hadinatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله kita masih dalam surah al-mulk, suratul mulk. Seperti biasa kita buat latihan setiap kali pengajian kita. Kita mula baca daripada awal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita kebaikan baca al-surah suratul mulk ini dengan konsisten, dengan sempurna. Alhamdulillah, mudah-mudahan ya, insya-Allah. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala ajarkan kami ya Allah. Mudah-mudahan apa yang kita belajar ni tidak lupa. Ha, itu minta itu insya-Allah. Okey. Seperti biasa kita mula dengan auzubillah. Seperti biasa, nafas, jaga. 1, 2, 3, mula. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا برب
ربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. Lagi sekali kita baca agak baca kurang sikit, itu panjang. إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نذير. نفس. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. Lagi sekali agak kurang baik nafas kita kat belakang tu, jaga ha, tak sampai kan suara pun main peran, kadang kita punya pita suara tu kan ha, saya baca agak tinggi sikit, jadi kita ulang balik sekali. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. نفس. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
نفاس. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. صدق الله العظيم. الحمد لله kita sudah baca sampai ayat ke-26. Alhamdulillah, insyaAllah malam ni kita baca, kita ulang kaji pada minggu lepas punya pelajaran. Sekurang-kurangnya kita tidak lupa ayat 21, amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Jaga bal lajju, ini saya ingatkan minggu lepas, bal lajju fi utuwin wa nufur. Utuw tak dengung, utuwin baru masuk dengung, wa nufur ingatkan saja, saya ingatkan terus. أَفَمَنْ يَمْشِي أَفَمَنْ يَمْشِي يَمْشِي أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى sini panjang jaga أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا contoh berhenti سَوِيًّا asalnya سَوِيًّا lupa saya nak ingatkan tu. Jadi sawiya, ambil balik. أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Kenapa saya tak kupas? Sebab selalu kita dah baca sini. Fatihah pun kita baca kan. صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ إِنَّ صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ. Tapi itu lain lah. Tapi waktu kita dah biasa dengar. Jadi عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. مُسْتَقِيمٍ. Tak perlu. Mustaqim, ha, tak ada nafas. Bila hujung saja ada nafas.
InsyaAllah kita terus kepada ayat 23. Kita dah baca tadi, saya kasih contoh. Alhamdulillah ayat dia pun tak berapa susah. Mudah-mudahan tak berapa susah lah. Kita cuba baca dengan baik insyaAllah. Okay. Baik. Sini. Qul lam mati. Qul huwal. Kalau ada buku tajwid lagi detail, kupas lam mati berjumpa huruf-huruf yang seperti biasalah. Macam nun mati dan mim mati. Jadi sini saya ringkas lam tipis. Qul. Qul. Jadi dia qul. Dia kalau qul huwal, qul huwal, dia tak nampak tipis. Jadi qul huwal masih depan lah. Kita lalukan saja, tipiskan. Qul huwal, qul huwalladhi, kan? Qul huwal, qul hu. Sebab kita qul, kena tipis lah. Jadi bunyi kena tipis. Qul huwal, maaf. Qul huwalladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida wa ja'ala lakum. Asalnya kum, tapi mas hidupkan sebab jumpa alif hamzah wasal ini. Wa ja'ala lakum, wa ja'ala lakumus mus sin safir lebih kan sikit sebab sabdu. Waja'ala lakumus, waja'ala lakumus, waja'ala lakumus, waja'ala lakumus. Satu-satu. Jadi, waja'ala lakumus sam'a wal-absara wal-af'idah. Satu-satu. Wal-absara, wal-absara, wal-absara. Jangan wal-absara. Ba' bunyi ada e. والابصار والافئده نفس والاف والافئده يعني terus قليلا ما تشكرون كوتي بيس قليلا ما تشكرون كورون ياك jangan tashku ku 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 tebal kerana tak perasan eh. Qalilam ma tashkurun qurun. Ha, jangan. Qalilam ma tashkurun tashkurun. Ha, ku ku. Qalilam ma tashkurun. Terus qul huwal sama qul huwal eh. Qul huwal huwa. Qul huwal ladzi dharaakum dhara dha dha dha. ذرأكم في الأرض ضي في الأرض وإلي في الأرض وإليه تحشرون في الأرض وإليه تحشرون تح تبسكن تح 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 تبسكن في الأرض وإليه تحشرون تحشرون tipiskan eh, nampakkan qul qul tipiskan juga sama tuh tipiskan. Jadi qul huwallazi dara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Lagi sekali qul huwallazi dara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun tuhsyarun syarun. Nah, ni tashkurun. Nah, ya ke? Kadang-kadang kena jaga dia punya baris. Ini tashkurun. Yang ini tuhsyarun. Nah, jaga-jaga. Sebab syar tipis, ru tebal. Yang ini ku tipis, ra tebal. Ru tebal. Nah, ru, ru. Jadi jaga-jagalah. Jadi ingat, qul huwallazi sini berapa harkat? Empat harkat. Mad jaiz. Dengung ikhfa tipis. Ansya'akum. Waja'ala lakumus. Nah, itu penting juga. Sabdu. Ja'ala lakumus. Waja'ala lakumus sam'a. Dia tak boleh. Waja'ala lakumus sam'a. Tak boleh. Dia kena ada sabdu. Namakan sikit. Ada disiran. Ada disiran pula. Ada lebih. Sofir tu bunyi siulan. Atau nafas. Waja'a. Waja. Jim. Waja. Ja. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Contoh lah. Dah eh. Dah. Bunyi dah. Mati. Kenapa ni? Qalqala. Sat tebal. Rah tebal. Alhamdulillah senang. Qah tebal. Qalilam. Dengung.
Tash, tash. Jangan lama sangat. Qalilam ma tashkurun. Lama sangat tak boleh. Qalilam ma tashkurun. Sebab sabdu. Sebab mati, maaf. Tanda khafif. Khafif apa? Maknanya tanda mati. Kalau sini, si terbalik. Ha, kalau si terbalik, Arab panggil tanda, maknanya bunyi dia, maknanya digelarkan ini tanda khafif ataupun sukun. Ha, kan? Lebih tepat khafif lah. Sebab dia taruh kepala. Sebab kenapa tak bulat kan? Ha, sukun tu selalu bulat. Macam buah sukun. Ha, kan? Contoh, sukun bulat tapi tanda mati. Jadi kita sini ilmu rasam, namanya ilmu tulisan Al-Quran, ulama letakkan kepala ha ataupun lebih tepat kha, tapi the kha dengan ha kan sama bentuk kan, jadi dia taruh kepala ha di mati. Tash, sekejap aja. Sini lama sikit, lakumus, sebab dia sabdu kan, sabdu dua huruf, ha, jadi lama sikit. Ha, ini kalau sini andai kata sini ada sabdu, tash, macam a'udhu billahi minash, ha, kan, shh, lama sikit sebab ada sabdu. Sini tak ada sabdu, mati. Biasa je. Tashkurun, itu contohlah. Ru tebal, ru kurun, qul sama qul tebal, lam tipis, qul, eh? Qul. Jadi qul huwallah. Kau nampak tipislah wallah alam. Selalu kadang syi baca macam itu kan. Jadi qul, ada orang cakap baca dia stay depan, tapi wallah alam kalau nak nampak tipis lebih, saya tak berani cakap lebih tepat, tapi saya nampak syi-syi kadang baca macam itu. Qul hu, qul. Eh? Jadi ada yang qul, kan, ada stay qul, ada qul kan, tapi saya ambil apa yang guru saya ajarkanlah. Jadi macam kita baca tu nampakkan tipis lam, jadi secara fitrah je qul hu, qul kan, biasa je. Qul huwallazi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Tuh, sebab dia nafas jadi dia kena gitulah, tuh lepaskan, jadi tuh nampakkan tipis kan. Wa ilaihi tuhsyarun. Nah, contohlah. Tuhsyarun. Tuh. Tipiskan. Tuhsyarun. Nah, kalau tebal, tuh. Ha, salah. Tuh. Eh? Tuhsyarun. Kita terus. Sebab ayat pun tak berapa panjang. Alhamdulillah kita cuba habiskan 4 ayat malam ni insyaAllah. Terus ayat ni pun selalu kita dengar. Dan selalu juga kita nampak. Antaranya surah. Surah Kahfi, surah Yasin ya. Okey, baik. Ayat 24, 25 lah. Okey. Terus kita baca wa yaqulu tipis. Wa yaqulu lu tipis. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Lagi sekali. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Lagi sekali. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Okay. Kita kupas. Wa yaqulu ma tabi'i qu dua harakat, lu dua harakat. Jadi qu ni ikut sifat qaf tebal. Yaqu tebal. Lu tipis. Lu ni saya nampakkanlah lu, tapi mana kita baca gitu kan. Wa yaqulu tak ada. Wa yaqulu tipiskan macam biasa, fitrah aja. Wa yaquluna mata mata, tak ada mata. Wa yaquluna mata, ha, itu orang Melayu favorite tu. Salah orang Melayu je, tidaklah sebahagian orang, ha, orang kita lah maksud saya lah, orang kita yang duduk di Singapura ni, orang kita ya, insyaallah. Jadi wa yaquluna mata mata, biasa jangan mata mata, tak ada. Wa yaquluna mata hadza hadza hadzal hadzal, nampak lam hadzal wa, ha, dia tahan lepas wa, dia sebenarnya kalau tahan gini wa lepas sikit wa, ha, itu dia, itu nama bainiyah tengah-tengah. Lin Umar, lam nun ain mim ra, ha, ni dia lam apa ain saja dia bertekak, sifat dia macam dia menyerupai yang lam nun dengan mim dengan ra. Ha, sebab mereka ni memang mereka punya sifat tu dia tahan lepas sikit. Arra kan, arra am dengung, an lam alla, ha, tu. Jadi ain dia ikut
seperti mereka ni. Seorang daripada tekak. Jadi dia baca, kalau mati dia gitu. Hadzal wa' tahan, tu tahan tapi dia lepas sikit. Hadzal wa'du. Ha, dia tak boleh. Hadzal wa'. Dia tak boleh. Dia lama tak boleh. Kalau dia rakhawa dia macam tu. Dia lepas lebih. Syah kan? Ad. Ha, tu dia lebih sikit. Rakhawa. Ha, tu kalau nak kenal sikit sifat saya kenalkan sedikit lah sebab ayat pun pendek kan. Tapi kalau tak ingat tu semua, bainiyah, syiddah, rakhawah, tak apa. Yang penting kita tahu teknik baca betul. Itu hakikat tajwid. Ya. Hakikat ilmu tajwid sebenarnya kita baca dengan betul. Huruf-huruf Al-Quran. Ataupun huruf-huruf Al-Quran dan kalimahnya. Ha, tu. Tambah sikitlah definisi. Ya. Sama je huruf-huruf Al-Quran. Maksudnya, setiap huruf tu, bila kita baca satu kalimah, dia jadi satu perkataan. Itu namanya kalimah. Ataupun kalam. Kalam lebih daripada kalimah satu. Ha, jadi, tak apa. Kita maknanya kita nak betulkan huruf-huruf Al-Quran. Lah. Ha, iaitu kalimatil Al-Quran. Kalimat-kalimat Al-Quran. Ha, kan? Dia sebab, dan ayat Quran. Huruf Quran, satu-satu huruf. Kalimat, satu word. Kita tahu itu kalimat. Wa yaquluna satu kalimat. Ha, kan? Lepas tu dia ada ayat. Sambung ceritanya satu ayat. Ha, macam itulah. Mana complete cerita. Complete ayat. Ha, tu maksud dia lah. Ha, tu. Sikit-sikit lah pengenalan. Eh. Baik. Jadi sini jaga. Wa yaquluna mata hadal wa'du ing. Ngah bunyi ngah. Kaf. Ing. Balik depan. Patah balik. Ing. Kuntum sadiqin. Selesai insyaAllah. Ayat seterusnya. Qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nadhirum mubin. Okey, kita kupas sini dulu eh. Saya rasa ada tak sabar dah nak tengok yang kat sini kan. Tapi tak apa. Qul innun sabdu innamal ilmu innun ikhfa tipis in tak dekat tak boleh lekat ikhfa ingat tak boleh lekat cuma kaf ini dia melekat inga kaf dengan qaf ingat lagi kaf dengan qaf dia melekat yang selain daripada qaf dengan kaf tak melekat indallah lam yang tebal ha ni dah kan kalimah Allah Allahu Rabbul Alamin. Kita yakin itulah kalimah Allah. Kita bila dengar kalimah Allah ni kita takut. Kita rasa gerun. Allah Wahid. Allah itu yang esa. Yang satu. Satu tanpa dua. Tak ada sekutu dengannya. Ha, tak ada. La syarikalak. Ha, itu. Kita mesti tanamkan. Dalam akidah kita. Allahu Ahad. Ha, itu dia. Ha. Qul huwallahu ahad. Esa. Se. Mana tak ada yang keduanya. Itu maksud esa. Eh? Sikit-sikit lah. Eh? Ya, InsyaAllah ni kalimah Allah ni. Jadi kita letakkan dari kita. Kita dengar kalimah Allah ni. Kita rasa keagungannya. Maha agung. Teragung. Al-ismul a'zam. Ulama menggelarkan. Allah ni al-ismul a'zam. Nama yang teramat agung. Subhanallah. Cukup kita zikir dengan kalimah Allah. Masya Allah. Kita akan rasa rendah diri. Apatah lagi kalau ayat Quran ada nama Allah. Allah sebut namanya sendiri. Nama hakikat, nama zatnya itu sendiri. Allah. Okay. Ayat 26 kita continue insyaAllah. Kita baca balik. Saya kupas. Qul innamal ilmu indallah. Inda tipis da. Indallahi. Indallahi. Wa innama panjang wa in sabdu wa in itu saya termasuk lagu lah tak payah wa in biasa je wa innama ana nadhirum mubin saya slowkan kenapa nampakkan saya slowkan tak apa wa innama ana nadhirum mubin wa innama dam 4 lepas tu ana ana ni dalam Quran banyak dalam kalimah Al-Quran ana seperti ini. Dia punya tanda dia macam zero. Betul? Macam zero. Eh? Ana ini tidak panjang. Kalau siapa baca panjang salah. Ana salah.
وَإِنَّمَا أَنَا نَذِي Salah. Ini tak difungsi. Ada dalam penulisan, tidak ada dalam bacaan. Maksudnya tak ada dalam bacaan lah. Baca tak boleh. Maksudnya tak panjang. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ مُبِينٌ ya, jaga. نَذِيرٌ مُبِينٌ Nun mati. Maksudnya nun mati tak ada, tapi kita sebut. Matikan dan nun. Sebab waqaf. Jadi, sini hati-hati. Ana tak panjang. Sama juga dengan surah Al-Kafirun. وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ Lihat sendiri. قُلْ يَا أَيُّ الْكَافِرُونَ Ayat pertama. La a'budu ma ta'budun ayat kedua. Wala ana 'abidum ma 'abadtum kan? Wala antum 'abiduna ma 'abud. Wala ana astaghfirullahalazim. Ayat balik. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا آيَات 4 nah qul ya kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud wala ana a'budu ma a'budtum ha ayat 4 dah ha jadi hati-hati wala ana sama wa innama ana boleh lihatlah surah al-kafirun kalau siapa yang tak ingat ya mana tak panjang ana ni ha jadi mana-mana dalam Quran semua tak panjang jadi kita perhatikanlah betul-betul situ wala maaf wala ana itu yang kafirun lah wala ana abidum ma abadtum wala ana abidum ma abadtum jadi yang ini wa innama ana nadhirum mubin satu-satu je ana nadhi nampak macam cepat kan tapi memang itulah sebab dia tak ada panjang wa innama ana nadhirum mubin itulah contohnya kita dah kupas ikhfa dan supaya tidak lupa kita patah balik sini insyaallah qul huwallazi qul huwallazi ikhfa shin kum waja ansha'akum jaga ansha'akum waja ja waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun tipis jaga qul huwallazi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين jadi saya bacakan tadi kita macam kasih dia punya momentum kan tapi kita baca balik tak apa supaya kita tak lupa kita baca daripada ayat 23 tenang-tenang boleh baca auzubillah sama-sama dengan saya a'udzu billahi minasyaitonir rajim nafas qul huwallazi ansha'akum waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ jaga tadi sini saya macam terlebih sikit hati-hati lagi sekali قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ nampak? Kadang-kadang kita tak perasan kan? Kita dah biasa baca ayat 23 panjang lagi. Kali yang ini kita nak terbaca panjang. Jadi jaga hati. Sebab mad tabi'i, mad asli tak boleh panjang lebih. Ada dua saja. Ni. Okay. Terus. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين نفاس
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. صدق الله العظيم. الحمد لله malam ni kita dapat baca 4 ayat insya-Allah minggu hadapan di akhir bulan Mac insya-Allah. Mudah-mudahan kita habiskan surah Al-Mulk, lepas tu kita ulang kaji suratul Mulk dan insya-Allah kita ambil sikit surah, kita cuba cover surah As-Sajdah dan saya akan ambil sedikit, kita nak bertemu dah lagi berapa minggu kita akan bertemu bulan Ramadan insya-Allah. Kalau bulan Ramadan ada kuliah, kita kupas surah-surah yang kita baca dalam tarawih insya-Allah. Kita ambil daripada wadduha ataupun kita ambil ni untuk ulang kaji supaya kita tidak berlupa. Sebab apa? Alhamdulillah masjid akan buka macam biasa, ada tarawih insya-Allah. Saya tak berani nak cakap menjanjikan tapi insya-Allah kita mohon ada tarawih di masjid, tapi tak seperti sediakala lah, seperti dulu kita boleh pergi hari-hari kan mungkin. Jadi insya-Allah saya akan tunjukkan surah lazim. Surah lazim ni apa? Surah kebiasaan. Orang Melayu suka panggil surah lazim. Surah lazim apa ustaz? Nama lazim ke? Bukan. Maksudnya memang nama dia ke? Tak. Orang Melayu gelarkan surah lazim kebiasaan orang kita baca. Selalunya daripada Al-Hakumut Takathur sampai Qul A'udhu Birabbin Nas. Atau kita ambil Wadduha. Lepas tu kita ambil Wadduha yang selalu orang baca. Wadduha dan surah-surah yang kita lompat lah. Wadduha, Alam Nashrah, Wattin wa Zaitun. Agak pendek. Al-Qadar. Lepas tu kita ambil sikit lah. Alam yakunil ladhi. Ya. Tengok macam mana masa. Eh. Tapi insyaAllah saya cuba kita baca. Tak apa. Daripada wadduha kita sampai akhir An-Nas. Sebab apa? Itulah musim. Selalunya musim. Bulan Ramadan. Kita pun join orang baca khatam. Kita start daripada wadduha. Ataupun halakum mutakathur. Ataupun dalam solat tarawih. Jadi dah biasa kita baca. Jadi insyaAllah saya akan secara mana kita latih tubi insya-Allah untuk supaya tidak dapat panduanlah pada bulan Ramadan insya-Allah. Jadi tapi kita pada asalnya kita akan kupas surah Sajdah pula. Mana kan Rasulullah baca setiap malam Tabarak iaitu Al-Mulk Alif Lam Mim As-Sajdah. As-Sajdah, surah As-Sajdah. Jadi Nabi tak pernah tinggalkan setiap malam. Jadi kita cubalah buat sedaya upaya kita semampu mungkin kita untuk baca seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca setiap amalan setiap malam. Jadi kita dapat 3 ayat, 4 ayat pun jadilah setiap malam. Lama-lama kita boleh baca complete satu surah 30 ayat surah Al-Mulk insya-Allah. Jadi ingat surah Mulk kita akan habis minggu depan insya-Allah kita habis, kita akan continue As-Sajdah, lepas tu kita sama juga kita ambil secara mungkin satu ayat dulu pasal sajadah ayat dia panjang. Jadi kita ambil satu ayat lepas tu kita kupas surah-surah lazim supaya kita tak lupa nanti kita jadi imam di rumah. Suamiku imam, isteriku makmum. Ini untuk jemaah lah khas yang akan jadi imam di rumah ya. InsyaAllah. Jadi sampai sini saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.